حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من حليت حياتنا بالإيمان. Oi, mai telefon apa? Telefon mu lah. Lepas tu telefon aku untuk minta izin ke kan? Kena minta izin? Tak apa pula. Hah, dah terbuka telefon monyet di telefon aku. Ambil. Pilih. Buat apa? Aku tengah tahan apa? Apa? Orang tua kata, inilah petua untuk jadi semak. Yalah. Yalah. Hai, aku patah benar ke buat kerja bodoh gini. Hai, aku patah benar ke buat kerja bodoh, tak ajak aku. Eleh, apa pun? Tak ada gapo. Hai, mungai masalah ni. Mungai kat aku. Hei, tak gamuk aku eh. Tak gamuk apa? Kita ni baru dah hook. Balik beradik kita. Kalau gitu, aku nak pinjam duit mesti kata tak? Hai, kalau buat berita aku tak boleh. Tak faham banyak. Boleh lah, pinjam. Desuk ni. Eh. Mula aku mai aku dulu kalau nak piti. Ma, aku pinjam saja deh. Hello. Tolong, saya emergency. Saya sakit perut. Cepat, pergi sini. Aduh. Hello. Siapa ada? Siapa ni? Grateful. Eh, salah. Saya nak call ambulans. Aduh. Tak apa. Sekeret kicap. Buduh, sekeret kicap. Beli, mana tu? Oh, Mak. Aku nak pergi beli gapak mak aku tu. Beli gapak pula. Ai, mana kertas ni? Beli gapak dia kertas ni? Adalah aku tulis hok mak aku suruh tu. Buduh, sekeret kicap. Aduh, apa tu gana ni? Itulah, nak beli gana tau ni. Buduh, sekeret kicap. Gini lah. Aku tak mahu cari. Molek kot tu. Hai. Hai. Hey, adik. Saya mahu cari apa ni? Kita cari ke tahap mak kita sobel ni. Ileh. Mak musuh beli kah? Mak kita suruh beli gotu. Budu, nasi keret, kicap. Aduh, mak pula saya muni benuk sangat. Eh, benda kecil pun tak boleh nak handle. Neh, meh kita cari sama-sama.
Hei Ale. Buat apa sini ni? Kan Mak suruh beli barang tadi. Ketahak toleh beli barang tu hilang. Ale toleh ke apa dalam tu? Ale toleh beli budu, saya keret, kicap. Ha tulah hak Mak suruh cari tadi. Ale buat ilang mana? Kalau gitu tak apalah. Memang tolong cari sekali.